Okay. First game. First game. Hidup barisan. Bagus lagi ya. Handball. Handball siapa ya, Pak? Mau jaga bola, kan? Nah. Oke. Okay. Sama power. Macam biasa iklan-iklan dulu. Lawan betul. Main ke burung. Bisik ke kami. Anda. Ada lawan, ada lawan. Out. Nampaknya kedua-dua pihak lawan dua-dua power. Fokus ke tu sel dekat idol long pasal sini.
Para mil halam mil silan. Halam kue. Tu saya do idol lu. Bisa nu wa. Oh. Tas Marieta. Oke. Wana tahan. Nampaknya dua-dua memang power. Bisa ya non? Berkosok sok. Mui berat deh. Kegeret. Pernah punya belum? Pernah takil. Okay. Sebagai kami itu mau on down line di sini. Ada lawan. Main ke burung. Pagatang kau? Ba. Same point, same power. Touch. Taga mata ba? Nih bola. Kenapa itu?
Noe. Dipak ya. Noe. Hidup kiriman. Sempau. Sama pukulan. Power. Ini barulah ada lawan. Dalam. Pami. Same point, same power, 6-6. Awal lagi. Yang penting semangat kesukanan. Maghrabi ke sana barangnya. Maghrabi sana barangnya. Yakun. Oke. Sampai nak kamu baju man. Ah!
sama-sama power bosku. Mundi bisa 14 hari bawa gue. Kosong sebelah sini tuh. Semua kita ini. Main ke burung. Oh nah. Dua kali sudah jumping. Berpetiun. Ada Paet. Nampaknya permainan antara dua-dua pihak ada lawan. Ini baru fight. Selatan. Hidup kiriman.
Touch. Touch boom. Jumping lagi. Okay, out ball. Lawak. Focus. Main ke burung? Masih anu masih nampai belah. Noi lembo lembo noi. Cerita oke okay. Orang Cipa menang tapi kedua-dua belah pihak memang power. Steady steady steady.